beli barang lah, ambil barang bengkel, beli barang niaga. Tapi kita jumpa satu bangsat eh. Nah ni baru nak rempik hari Jumaat kan. Ni motor ke belangkai? Mana polis jengka? Polis jengka tak nak ambil budak ni. Perok tu. Oh, dah jadi laki orang bodoh. Rupanya makan bodoh member ni. Ah, polis jengka tak nak ambil budak ni. Bodoh. Tolong ambil budak ni. Oh, dia bawa keluar rezeki baik ni. Ini kalau sampai 10,000 tak sakit ni. Tangkap dia boleh. Area mana? Ha, mana ni kita punya location? Pukul 2. Ada haram race ni. Ambil. Lah, makin bodoh lah. Makin kahwin ni makin bangang lah. Kau tengok oh. Cover set kepala BEH. Tank WEL. Side cover. WDY. Belakang BEH. Aduh. Jangan masuk drone 97 oh. Tak boleh pakai 97. Mengarut eh. Okay. So, ni intro kita, welcoming. So, Alang nak pergi bawa motor, pergi repair. So, let's go. Kita gerak ke KL, Mat. Esok, live video esok lah. Ya, esok ada banyak kerja sikit. Kita nak kulu kilir. Okay, see you next. Thank you watching. Sekarang ni pukul 11.28. Let's go. Kalau jengka, hari Jumaat memang happening macam ni lah, Mak. Nyepong buat awet. Tak, bisial lah. Nak yet fight buat awet, Mat. Oh. Berani kau rem aku. Hey. Okay, kalau jengka Jumaat memang happening lah. Orang dah lempik. Tapi aku tak berhati yang tadi. Naik EFI je buat awet, Mat. Kita orang pakai rejek auto-fi tak pernah buat awet. Sedih. See you next. Bye. Okay, Mat. Ni geng-geng yang rem aku tadi. Apa ni pesanan penaja sikit lah. Dik, merempik-merempik kau. Lampu belakang tolong pakai. Tak guna motor laju mentor RM2 tak ada beli, Dik eh. Okay, Dik. Let eh. Haa, tengok. Orang pakai lampu belakang, Mat. Janganlah miskin sangat. Bila kau tak pakai lampu belakang, kau ni nampak bodoh sebenarnya, siri. Bukannya, kau dah lama rempik, orang dah pandang kau sebelah mata. Ini pula tak ada lampu belakang, teruk orang pejam mata tengok kau. Ah bodoh. Eh, respect, tolong. Mana yang cek lampu belakang, RM2 je lampu belakang, Mat. Takkan kita nak jual lampu LED ke? Jangan sampai kita orang masuk lampu LED lampu belakang. Okay? Bye, pesanan penaja dah habis. Tadi kita tengok geng-geng motor, ni kau tengok lori. Lori pun tak ada lampu. Barang RM100,000 atas belakang tu kok. Dah buat apa demo tak cek lampu belakang. Menantang kau. Tapi ada hazard light tu okey lagi lah. Dengan motor tadi tengok tak ada hazard light. Sorry bang. Berapa duit dah selit dekat aircon tu? Standby. Selamat sore. Pagi. Kepada semua Mak Rempik dah juga. Bukan Mak Rempik. Gila pagi Mak. So kita on the way ke BC Racing. BC Racing ni kat Kajang. Facebook dia Mak Bali. Ah Mak Bali macam biasa lah. Insert Mak Bali. Insert kita nak pergi ambil gearbox. Gearbox Satria JSR. So Mak Bali, abang Mak Bali dia ada barang. So aku request nak tengok arena. Sekejap lagi lah rezeki, kita boleh tengok arena abang Mak Bali. Okay, let's go. So Mak, kita mesti mengurangkan waste. Sebabnya kita tak lagi yang pergi kedai BC Auto Park. Kita memang, aku pertama kali pergi BC Auto Park pakai MyV ni. Kan kita tengok dia punya arena 29 minit. 31 km. Oh, here we go. Maksud dia sekarang kita pergi. Now we go. You don't talk anymore. Sampai Mat BC Racing Auto Work. Bukan BC Racing. Bukan BC Racing Auto Park. Ha? Ada. Kita dah sampai tapi arena tak ada. Itulah. Ah, ini abang balik tak ada. Abang balik tak ada. Aduh. Tak datang lagi. Telefon voicemail pula hari ni eh. Kau dia berada tu telefon ni tadi. Oh, tu dia datang. Tak tahu lah. Tunggu kejap. Tak tahu lah. Boleh tunggu lah. Kau ada arena dia. Kita biasa-biasa tapi hari-hari kita kata. Tapi cik report star dulu kan. BC Racing Auto World. Banyak orang kat ni. Perlu share di Facebook. Jadi kalau ada arena, kita review arena. Oh ya, kita takut nak makan. Ni intercooler cutting skyline eh? Skyline ya, ok. Oh, pakai kopi tak ada apa pun. Bukan, tapi KL. Kita ni duduk kampung. Ok.
Kerana kan lagi okey. Kita takut semua je. Takut yang lebih eh. Sebab saya banyak juga ambil kereta kat Temeloh. Oh. Ha, berapa kali? 3 kali, 4 kali lah pergi Temeloh. Oh. Eh, power bell pun tak ada eh? Apa tadi? Apa dah? Power, ni, belting. Tanin bell? Tanin bell. Haa, biru. Biru tak ada. Tapi Dia lagi pakai 305 kan? Haa, 305. Tapi ada ambil AR70 tu kat Dayat. AR70 dah buat kan? Eh? Haa, daripada kereta Dayat tu. Lepas tu nak masuk Huawei, orang cakap besar sangat pula AR70 ni. Orang kata suruh pakai apa ni? Tidak offline 25G je. Ah sudah. Okay, tapi sebenarnya tak tahulah banyak saya beli kereta kan. Video file lagi sedap. Respon dia. Kan? Dia tak ada tak lag. Tak lag. Yang ni, kalau kita RPM yang tinggi kan baru nak ada power. Awal-awal tu tak ada power. Tapi dah ada power tu lagi jahat daripada tidak offline ke? Tak ada, tidak offline lagi jahat. Maksudnya atas bawah cantik dia. Betul. Yang kereta Satria merah saya baru dapat ni, yang G-Ready tu, yang tu baru okey. G-Ready biru yang biru tu eh? Ah, ada biru tu lah. Tu berapa ribu nak jual? Tak tahu, 3 lebih kot. Yang tu 25G. Yang tu memang sedap. Tapi dia bukan TDO5 kot dia? Bukan, dia TDOC kot. Jadinya kalau masuk spring, pakai turbo tu kategori OEM lepas ke? OEM tak lepas Tapi tak tahu lah, RR ni rasa macam tak dia, dia lag eh? Haa, dia macam lag. Macam RPM tinggi baru nak ada power. Kalau TDO5 25G, 20G, tekan dah ada lah. Kalau ni intake apa ni? Kenapa nak buat macam... Oh, hit pun hit VR4 lah. Yelah, engine pun VR4 kan. VR4, ni complete VR4. Selama pakai ni ada kena tahan roadblock ke? Check engine tak ada kan? Roadblock lalu tapi dia orang jalan je lah. Entah pergi nilai hantar tak barang ada, kan? Tak ada masalah. Nampak je cerah muka nak pakai Evo 3 kalau macam tu. Pakai dia. Sebab Aki kan ada standard. Standard tu simpan. Kalau kena surat apa semua, tukar balik. Pergi check balik kan? Check balik dia. Tak apa lah. Jom dia. Okay Mat, ni AEU. Arena agak Mat. So kalau aku kenal AEU ni, kereta asal dia kereta name lah. So engine VR4, 4G67, sama macam aku. Nampak macam Evo tapi dia VR4. Haa, kod engine je lah. Mantap Mat. Aku dah salah tadi. Okey, lepas tu
tanya dia tadi, bang, macam mana pakai muka emotri dekat KL ni? Tak roblox, ada masalah. Dia kata, saya okey. Selalu ke naik temeluh, naik arena, tak salah pun. Ush, aku pula macam, serius lah. Bila dia cakap okey tu, dia rasa macam, ni racun ni. Boleh ni, kita beli muka emotri. Tapi dia kata, kalau ada muka standard tu, simpan lah. Kena inspection ni salin lah macam tu. Dia tak payah potong pun, bumper fender tu je kita ajar warna merah tu. Tapi okey lah, dalam main kereta dia, kau tengok. Dalam main kereta tu yelah, kereta orang kacau kereta, kau tak ada kereta sedih. Tak lama-lama dapat kereta tu macam tu. Tak buat pun. Tu dashboard Evo 4, Evo 5. So memang ni. Balik diving signal okey macam ni sekarang kan. Kena aman kan, okey tu. Sebabnya ada diving lesson kan. Okay, lepas tu kereta tu AR60. Dia kata sebenarnya pakai tempat besar ni, atas je dia sedap, bawah dia kurang sikit. Nampak, rasa macam nak jual ada AR70 tu. Tapi nak kena rasa dulu. Kita rasa dulu AR70 tak sedap, kita cari swag dengan TD-Offi 25G ke kan. Tapi itu next. By the way, sekarang ni kita heading to KL untuk lunch. Untuk cari basikal dulu. Lunch sekejap lagi. Saya basikal, Mat. Ya, dah sampai dah, Mat. Ada ruginya klik tombol subscribe, guys.